Salam semua. Video kali ini saya akan menunjukkan cara-cara tukar folder screenshot di MacOS. Pertama sekali, kita buat folder baru. Kita rename lah apa-apa nama. Seterusnya kita buka terminal, tulis ayat berikut: default to write.com.apple.screencapture location. Kalau tak nak tulis, boleh copy paste di description. Seterusnya, untuk line 2, kita tulis killall SystemUIServer. UI itu huruf besar, S huruf besar dengan S server huruf besar. Okay, tekan enter. Okay, kita berjaya pindahkan folder screenshot yang baru. Kita boleh lihat hasilnya. Itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa subscribe dan share. Berjumpa lagi pada video akan datang. Terima kasih kerana menonton.